Bab 58, Dia yang pertikai. Sesungguhnya Allah telah mendengar, dan memperkenan aduan perempuan yang bersoal jawab denganmu, wahai Muhammad peace be upon him, mengenai suaminya, sambil dia berdoa merayu kepada Allah, mengenai perkara yang menyusahkannya, sedang Allah sedia mendengar perbincangan kamu berdua. Sesungguhnya Allah Maha mendengar, lagi Maha melihat. Orang-orang yang ziharkan isterinya dari kalangan kamu, adalah orang-orang yang bersalah, kerana isteri-isteri mereka bukanlah ibu-ibu mereka. Ibu-ibu mereka tidak lain hanyalah perempuan-perempuan yang melahirkan mereka dan sesungguhnya mereka, dengan melakukan yang demikian, memperkatakan suatu perkara yang mungkar dan dusta dan ingatlah, sesungguhnya Allah Maha Pemaaf, lagi Maha Pengampun. Dan orang-orang yang ziharkan isterinya, kemudian mereka berbalik dari apa yang mereka ucapkan, bahawa isterinya itu haram kepadanya, maka hendaklah suami itu memerdekakan seorang hamba sebelum mereka berdua, suami isteri, bercampur. Dengan hukum yang demikian, kamu diberi pengajaran supaya jangan mendekati perkara yang mungkar itu, dan ingatlah, Allah Maha mendalam pengetahuannya akan apa yang kamu lakukan. Kemudian, sesiapa yang tidak dapat memerdekakan hamba, maka hendaklah dia berpuasa 2 bulan berturut-turut sebelum mereka, suami isteri, itu bercampur. Akhirnya sesiapa yang tidak sanggup berpuasa, maka hendaklah dia memberi makan 60 orang miskin. Ditetapkan hukum itu untuk membuktikan iman kamu kepada Allah dan Rasul-Nya, dengan mematuhi perintahnya serta menjauhi adat jahiliah, dan itulah batas-batas hukum Allah dan bagi orang-orang yang kafir disediakan azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Sesungguhnya orang-orang yang menentang perintah Allah dan Rasul-Nya, mereka tetap ditimpa kehinaan sebagaimana orang-orang yang terdahulu dari mereka ditimpa kehinaan, kerana sesungguhnya kami telah menurunkan keterangan-keterangan yang jelas nyata dan bagi orang-orang yang kafir disediakan azab seksa yang menghina. Semasa mereka semuanya dibangkitkan hidup semula oleh Allah pada hari kiamat, lalu diterangkan kepada mereka segala yang mereka telah kerjakan. Allah telah menghitung amal-amal mereka itu satu persatu, sedang mereka telah melupakannya. Dan ingatlah, Allah menjadi saksi akan tiap-tiap sesuatu. Tidakkah engkau memikirkan, bahawa sesungguhnya Allah mengetahui segala yang ada di langit dan yang ada di bumi? Tiada berlaku bisikan antara 3 orang melainkan Dialah yang keempatnya dan tiada berlaku antara 5 orang melainkan Dialah yang keenamnya dan tiada yang kurang dari bilangan itu dan tiada yang lebih ramai, melainkan Dia ada bersama-sama mereka di mana sahaja mereka berada. Kemudian Dia akan memberitahu kepada mereka pada hari kiamat, apa yang mereka telah kerjakan. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Tidakkah engkau memerhatikan, wahai Muhammad peace be upon him, akan orang-orang Yahudi yang telah dilarang daripada perbuatan berbisik-bisik, kemudian mereka berbalik melakukan perbuatan yang telah dilarang itu serta mereka berbisik-bisik berkenaan dengan melakukan dosa dan pencerobohan serta kederhakaan kepada Rasulullah. Dan lagi apabila mereka datang kepadamu, mereka memberi salam hormat bukan dengan lafaz salam hormat yang diberikan Allah kepadamu dan mereka berkata sesama sendiri, kalau benar Muhammad peace be upon him utusan Tuhan, maka sepatutnya kami diseksa oleh Allah disebabkan kata-kata buruk yang kami ucapkan itu. Cukuplah untuk mereka neraka Jahannam, yang mereka akan dibakar di dalamnya, maka itulah seburuk-buruk tempat kembali. Wahai orang-orang yang beriman,
Apabila kamu berbisik-bisik sesama sendiri, maka janganlah kamu berbisik-bisik untuk melakukan dosa dan pencerobohan serta perbuatan derhaka kepada Rasulullah dan sebaliknya, berbisiklah untuk berbuat kebajikan dan bertakwa dan hendaklah kamu tetap bertakwa kepada Allah yang kepadanya kamu semua akan dihimpunkan pada hari kiamat untuk dihitung amal kamu dan menerima balasan. Sesungguhnya perbuatan berbisik dengan kejahatan itu adalah dari hasutan syaitan untuk menjadikan orang-orang yang beriman berdukacita, sedang bisikan itu tidak akan dapat membahayakan mereka sedikit pun melainkan dengan izin Allah, dan kepada Allah jualah hendaknya orang-orang yang beriman berserah diri. Wahai orang-orang yang beriman, apabila diminta kepada kamu memberi lapang dari tempat duduk kamu untuk orang lain, maka lapangkanlah seboleh-bolehnya supaya Allah melapangkan segala halnya untuk kamu dan apabila diminta kamu bangun maka bangunlah, supaya Allah meninggikan darjat orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan agama, dari kalangan kamu, beberapa darjat dan ingatlah, Allah Maha mendalam pengetahuannya tentang apa yang kamu lakukan. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu hendak mengadap dan bertanyakan sesuatu kepada Rasulullah, maka hendaklah kamu bersedekah kepada fakir miskin sebelum kamu mengadapnya. Pemberian sedekah itu adalah lebih baik bagi kamu dan lebih bersih. Dalam pada itu, kalau kamu tidak ada benda yang hendak disedekahkan, kamu dibenarkan juga mengadapnya mengenai perkara yang tak dapat dielak, kerana sesungguhnya Allah Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Adakah kamu takut akan kemiskinan kerana kerap kali kamu memberi sedekah sebelum kamu mengadap? Kalau kamu tidak melakukan perintah itu dan Allah pun memaafkan kamu kerana kamu tidak mampu, maka dirikanlah sembahyang dan berikanlah zakat sebagaimana yang sewajibnya, serta taatlah kamu kepada Allah dan Rasul-Nya. Dan ingatlah, Allah Maha mendalam pengetahuannya akan segala amalan yang kamu lakukan. Tidakkah engkau melihat bagaimana jahatnya orang-orang yang bersahabat karib dengan kaum yang telah dimurkai Allah, dengan sebab kekufuran dan ianatnya? Mereka itu bukanlah dari golongan kamu dan bukan pula dari golongan kaum yang tersebut itu, kerana mereka ialah golongan munafik, dan lagi mereka selalu bersumpah dengan dusta, sedang mereka mengetahui bahawa mereka adalah berdusta. Allah telah menyediakan bagi mereka azab seksa yang berat, sesungguhnya amatlah buruk apa yang mereka telah lakukan. Mereka menjadikan sumpahnya sebagai perisai untuk menyelamatkan diri dan harta bendanya daripada dirampas atau dibunuh, maka dengan yang demikian dapatlah mereka menghalang dirinya dan orang lain dari jalan Allah, oleh itu mereka beroleh azab seksa yang menghina. Harta benda mereka dan anak pinak mereka tidak sekali-kali akan dapat memberikan sebarang pertolongan kepada mereka dari azab Allah. Merekalah ahli neraka, mereka tetap kekal di dalamnya. Setelah nyata kepada orang-orang munafik itu bahawa harta benda dan anak pinaknya tidak dapat memberikan pertolongan ketika mereka semuanya dibangkitkan oleh Allah pada hari kiamat, maka mereka bersumpah kepadanya bahawa mereka adalah orang-orang mukmin, sebagaimana biasanya mereka bersumpah kepada kamu dan mereka menyangka bahawa dengan berbuat demikian mereka akan mendapat sesuatu yang berfaedah kepada mereka. Ketahuilah bahawa sesungguhnya merekalah golongan pendusta. Syaitan telah menguasai dan mempengaruhi mereka, sehingga menyebabkan mereka lupa mengingati ajaran dan amaran Allah, mereka itulah puak syaitan. Ketahuilah bahawa puak syaitan itu sebenarnya orang-orang yang rugi. Sesungguhnya orang-orang yang menentang perintah Allah dan Rasul-Nya, mereka termasuk dalam golongan yang amat hina.
Allah telah menetapkan, sesungguhnya aku dan Rasul-Rasulku tetap mengalahkan golongan yang menentang. Sesungguhnya Allah Maha Kuat, lagi Maha Kuasa. Engkau tidak akan dapati sesuatu kaum yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, tergamak berkasih mesra dengan orang-orang yang menentang perintah Allah dan Rasul-Nya, sekalipun orang-orang yang menentang itu ialah bapa-bapa mereka, atau anak-anak mereka atau saudara-saudara mereka ataupun keluarga mereka. Mereka, yang setia itu, Allah telah menetapkan iman dalam hati mereka dan telah menguatkan mereka dengan semangat pertolongan daripadanya dan Dia akan memasukkan mereka ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai, mereka tetap kekal di dalamnya. Allah reda akan mereka dan mereka reda, serta bersyukur akan nikmat pemberiannya. Merekalah penyokong-penyokong agama Allah. Ketahuilah, sesungguhnya penyokong-penyokong agama Allah itu ialah orang-orang yang berjaya.